Assalamualaikum, salam sejahtera, bersama saya Fauzi Zin dalam Komen Tengahari. Baiklah, untuk waktu ini saya ingin membawa anda untuk perkongsian berkenaan dengan pilihan raya kecil rantau yang mana Suruhanjaya Pilihan Raya SPR semalam telah pun memaklumkan beberapa tarikh-tarikh yang penting untuk PRK Rantau, yang mana untuk hari penamaan calon akan berlangsung pada 30 Mac, undi awal 9 April dan undi biasa adalah pada 13 April. Dan kalau boleh kita ikutkan berdasarkan data yang disebutkan, 55% pengundi di DUN N27 Rantau adalah 50%-nya adalah Melayu, 26% India, 19% Cina. Dalam erti kata lain, 55% Melayu, 45% adalah pengundi bukan Melayu. Rantau adalah satu daripada 4 kursi Dewan Undangan Negeri di bawah Parlimen Rambau, dan pada pilihan raya umum ke-14 lalu, BN memenangi kursi Parlimen ini dengan majoriti 4,364 undi. Di DUN Rantau pula, sebelum ini penyandangnya menang tanpa bertanding. Dan berdasarkan data di peringkat Parlimen, secara khususnya Barisan Nasional memperoleh 7,654 undi berbanding PKR yang mendapat 8,113 undi. PAS pula hanya menerima 751 undi. Perlu ingat di Parlimen di Rembau, pengundi-pengundi perlu mengundi 2 kertas undi, iaitu yang pertama di DUN, yang keduanya adalah Parlimen. Di DUN tak perlu undi kerana penyandangnya sebelumnya, iaitu Datuk Muhammad Hassan, telah diumumkan menang sebelum ini. Pengundinya hanya mengundi untuk di Parlimen, dan berikut itu adalah yang saya sebutkan tadi adalah keputusan mengikut Parlimen. Dan kalau diikutkan daripada keputusan yang diumumkan itu, BN sebenarnya tewas di Rantau dengan sebanyak 459 undi. Dan untuk itu, untuk bercakap secara keseluruhannya mengenai pilihan raya kecil DUN N27 DUN Rantau ini, di talian adalah Dr. Anwar Shah Bali. Beliau adalah penganalisis politik UPM. Jadi Doktor, mungkin secara keseluruhannya nanti kita melihat ada isu-isu yang akan dibangkitkan dengan demografi, psikografi pengundi dan yang terbaharu mengenai kerjasama UMNO PAS. Apa sebenarnya impaknya nanti kepada PRK DUN N27 Rantau ini? Terima kasih Sir Fauzi. Kalau kita menyoroti semula pilihan raya kecil ini merupakan pilihan raya ke-7 yang pilihan raya kecil ke-7 telah diadakan dalam tempoh 10 bulan. Dan juga kalau kita lihat semula dari segi apa yang disebut sebelum ini, di mana Parlimen Rembau iaitu P131 berada di DUN yang berada di Parlimen Rembau ini terdapat 4 DUN. 1 dimenangi oleh PH di DUN Paroi dan 3 pula dimenangi oleh Barisan Nasional iaitu di Cembung, Rantau dan Kota. Namun Rantau dimenangi tanpa bertanding oleh Datuk Muhammad Hassan. Dan kalau kita lihat dari segi data menunjukkan bahawa kalau kita lihat perbandingan dari segi DUN-DUN yang berada di Parlimen Rembau itu sendiri, kita dapati bahawa peratusan undi yang diterima oleh PAS, sebagai contoh di Paroi sekitar 11%, di Cembung 9% dan di Kota iaitu sekitar 12%. Disebabkan DUN Rantau tiada pertandingan, maka kawasan di sekitar itu juga boleh dijadikan sebagai satu kayu ukur indikasi dari segi kekuatan PAS itu disebabkan oleh pada ketika ini berlaku gabungan antara PAS dan UMNO. Dan ia diteruskan dengan lebih diperkukuhkan di DUN Rantau ini sendiri. Dan kalau kita lihat balik semula kepada keputusan PRK di Semeni, kita dapati bahawa kemenangan BN hanya 5% mengatasi daripada Pakatan Harapan itu sendiri. Di 5% itu menunjukkan bahawa kerjasama politik antara PAS dan BN di Semeni itu memberikan impak yang besar. Dan kalau kita kembali semula di Negeri Sembilan, sungguh pun peratusan pengundian yang diterima oleh PAS tidak begitu besar, namun impak dia akan lebih jelas sekiranya berlaku persaingan yang sengit. Sebagaimana yang sebut Sir Fauzi tadi, data yang diberikan tadi berkaitan dengan keputusan Parlimen Rembau itu sendiri mengambil kira kepada tren pengundi di Rantau, menunjukkan bahawa BN kalah sebenarnya di DUN Rantau dalam konteks Parlimen Rembau itu sendiri dengan 459 undi. Namun kalau dicampur PAS dan BN, maka berlakulah kemenangan untuk gabungan ini iaitu 8,405, sekitar 300 lebih daripada apa itu. Doktor, melihat kepada perkembangan terbaharu yang mana kerjasama UMNO dan PAS, adakah kita akan melihat selepas ini masih lagi akan ada isu-isu berkaitan nasionalis, iaitu isu-isu berkaitan Melayu Islam akan menjadi tumpuan pada PRK DUN Rantau ini? Okey, pada pandangan Sir Fauzi, berdasarkan pada perjalanan pilihan raya kecil di Semeni,
pada pandangan saya ia akan lebih berkaitan berkisar dengan isu-isu nasional sebenarnya itu sendiri. Sebagaimana yang kita ketahui bahawa kemenangan Barisan Nasional di Semenyih itu menunjukkan bahawa isu nasional telah mengatasi isu tempatan. Dan kalau kita lihat di di Rantau di sini merupakan kawasan majoritinya penduduk adalah kawasan luar bandar. Sungguh pun isu-isu tempatan lebih dekat dengan mereka. Namun isu-isu yang pada ketika ini yang begitu dilihat oleh penduduk setempat adalah isu-isu nasional itu sendiri. Selain daripada isu perpaduan antara UMNO dan PAS itu sendiri, isu-isu lain yang begitu besar juga adalah kos sara hidup, isu-isu berkaitan peluang pekerjaan, kenaikan harga barang. Dan ini semua yang memainkan peranan yang besar. Selain daripada tidak dapat menafikan kekuatan PAS dan UMNO gabungan itu mampu memberikan added value kepada PN itu di Dun Rantau. Sebagaimana data yang saya sebut tadi menunjukkan dengan jelas bahawa sungguh pun PAS memperoleh sekitar 5% saja undi mereka di Dun Rantau dalam konteks parlimen rembau itu sendiri. Namun 5% tu jika dicampur dengan undi UMNO boleh memenangkan mereka di Dun Rantau itu sendiri. Namun kalau kita lihat dalam konteks parlimen rembau, pada pandangan saya kita belum melihat lagi dari segi calon itu sendiri. Sebagai contoh di Dun Rantau ni, maka calon ni adalah pemangku ataupun timbalan Presiden UMNO pada ketika ini yang menjalankan tugas Presiden. Pada ketika itu ada added value lagi untuk PN, khususnya calon itu sendiri. Terima kasih Dr. Anwar Shah Bali. Beliau adalah penganalisis politik daripada UPM. Kalau boleh kami nak panjangkan lagi perbincangan khususnya berkenaan dengan kerjasama politik antara PAS dan juga UMNO, dan pastinya berkenaan dengan menjelang pilihan raya kecil Dun Rantau akan ada selepas ini follow-up yang saya sendiri akan menghubungi Dr. Anwar Shah Bali. Baiklah, Komen Tengahari berehat seketika. Kita kembali selepas ini. Baiklah, kembali dalam Komen Tengahari. Dikabarkan setiap tahun 1.34 juta maut akibat penyakit yang disebut sebagai hepatitis C. Dan berdasarkan data yang dikeluarkan oleh WHO, anggaran 71 juta manusia yang dijangkiti penyakit hepatitis C. Dan di Malaysia, kira-kira 450,000 orang dijangkiti penyakit itu. Di peringkat antarabangsa, WHO mengumumkan komitmennya mereka untuk menurunkan kadar tersebut di peringkat global dengan sasaran mengurangkan kadar kematian melibatkan penyakit Hep C ini iaitu 65% dan jangkitan baharu 50%. Sesuatu yang agak menarik untuk saya kongsikan, sebenarnya di Mesir, sasaran kerajaannya telah menetapkan untuk menjadikan Mesir sebagai bebas Hep C menjelang 2020. Bagaimana Mesir boleh melakukannya? Dan menurut salah seorang daripada pakar daripada kami jemput daripada Mesir, yang mana beliau mengumumkan sebenarnya ada 3 tunjang asas ke arah matlamat itu, iaitu pertama berkaitan dengan political will, iaitu iltizam politik, keduanya ekonomi skill, dan ketiganya adalah berdasarkan kajian ataupun research. Kita dengarkan perkongsian daripada Dr. Shirin Helmi. Beliau adalah timbalan pengurusi Farco Group Egypt, yang mana apa sebenarnya yang kita boleh belajar daripada Mesir dari kategori memerangi penyakit Hep C. Kita dengarkan. In Egypt, we started with direction and political will, where President Sisi said, I have a dream to cure Egypt from hepatitis C, and this was on the 12th of May 2015. So we put a dream of 2020 Egypt free of hepatitis C. And luckily we had 2 things. We first made the first generic for the first direct antiviral, and we applied for pre-qualification for WHO. We got approval for the API factory, approval for the finished dosage factory, approval for the dossier for the product itself, and for the clinical trial center. So we started after this acquiring a company in the USA called Presidio, because we thought of something. My father, Dr. Hassan Helmi, together with late Dr. Zuhail, the Egyptian Nobel Prize winner, talked about research for the have-nots. So my father told him, what's the have-nots? He said, you have, I don't have. What shall I do if there is an epidemic disease that kills everyone and you don't have the money to cure yourself? Especially with HCV, as you know, there are 71 million patients worldwide, 400,000 deaths a year. So every 80 seconds, we lose 1 person from human being. And at the same time, who was cured in the past 4 years is only 4 million people
2 million of which are from Egypt and 2 million are from the rest of the world. Okay. So Egypt did not win the soccer match, but Correct. the HCV match. Yeah. And they did this by, as I said, political will, economies of scale that Okay. we produced large volumes, and at the same time, research, discoveries. The second D is discoveries. Where we started with Ravidasvir, we made a clinical trial in Egypt for genotype 4, which showed very good results. Then we came with DNDi and with Pharmaniaga and Malaysian Ministry of Health to start a pan-genotypic study, research for a very tough sample with people HIV, HCV co-infected, cirrhotic patients, people who inject drugs. And luckily we had very, very high results showing the efficacy of the product. So we thought, how can we make it affordable? Not more than $3.50 a day that you can keep hepatitis C away. In Egypt, we finished all waiting list patients, all the diagnosed patients. Then we introduced to the President of Egypt a program. We bought 8 mobile clinics and we bought 4 million kits for analysis, and we started sampling people in many areas in Egypt. Then the President took the initiative of a national program called 100 Million Lives. Okay. And we are screening in 7 months 50 million Egyptians. All who are above 18 years old Okay. is going to be screened. In 4 months, we already finished 31 million, Okay. out of which we make also a medical record for the Egyptians. Okay. They measure the blood pressure, they measure At the same the time, sugar, yes. blood sugar, the height, the weight, the obesity index. So we were told after this to go into diet by the president so that we can lose some weight. So health is very important. Correct. And also we are coming here with love to Malaysia to make it happen. So Yes. we're going to copy 2020 Egypt Free also Sure. to Malaysia to have it Okay. also by that time. Itu situasi di Mesir. Bagaimana pula konteks dalam kedudukan rawatan hepatitis C di Malaysia? Kita dengarkan pandangan Datuk Fashila. We want to make sure that our country is free from Hep C as well. Sebab tu kami telah meletakkan satu tanda aras yang tinggi untuk teknologi, transfer of technology bagi Hep C products, and kita pun ada satu NCE which is Ravi. And we are doing it in Malaysia. Hopefully, we can use this Ravi with our Sophos. And we are currently, as you are aware, juga Malaysia has been very brave under the Ministry of Health to invoke the patent for Hep C. Okay. All right. It was very, very hard, and you know who is actually the originator. And now, Pharmaniaga voluntarily work together with the Ministry of Health to make sure that we can do the procurement and also the distribution for Hep C. So now we are very okay as far as making sure that the accessibility, please understand that Pharmaniaga is very, very, very concerned about accessibility in medicine. Baiklah, jangan lupa untuk saksikan agenda awal ni malam ini 9 malam. Saya kira itu sahaja daripada saya, Fauzi Zin, Komen Tengahari. Kita jumpa lagi.